KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa khabar? Seperti biasa tepat jam 2 petang anda sedang menonton Mahi di Didik TV KPM. Saya Syamira Nazri. Kita bertemu lagi untuk hari ini dan untuk hari ini kita nak belajar satu subjek yang saya rasa untuk murid-murid menengah atas ni mereka sangat familiar iaitu produksi reka tanda. Kita nak belajar mengenai logo. Ha, mungkin cara nak buat logo macam mana ataupun cara yang tepat untuk penghasilan sesebuah logo yang menarik. Ha, itu nanti kita akan tanya guru kita. Uh, tapi sebelum itu sedikit pesanan ringkas Sebelum nak sampaikan kepada anda yang berada di rumah Untuk kekal berada di rumah Patuhi SOP Kita masih lagi berada dalam uh, Berhentah Kawalan Pergerakan uh, 3.0 Dan juga syabas kepada semua yang dah, dah daftar Untuk uh, program vaksinasi uh, Ingat kita masih lagi belum menang Jadi lindung diri kita Untuk kita lindung semua Jom kita berkenalan dengan guru kita untuk petang ini Ayuh kita saksikan Profil Guru cikgu kita untuk petang ini, Cikgu Tun Abdul Rahman. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar, Cikgu sihat? Alhamdulillah, sihat adanya. Ah, sihat adanya, nampak sihat, Cikgu. Datang dari Sekolah Menengah Kebangsaan. Tengku Menteri Perak. Ya, cangkak di si, Cangkat Jering. Wah, Cangkat Jering. Orang Cangkat Jering mungkin kenal lah cikgu ni. Famous ni. Okey, uh, cikgu. So sebelum kita nak uh, berbicara lebih lagi tentang subjek ni, right. mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu cikgu. Silakan. Okey. Uh, nama saya Tun Abdul Rahman bin Zamil. Uh, saya mengajar di SMK Tengku Menteri Cangkat Jering. Uh, tak lama sangat, 15 tahun uh, mengajari mengajar di Tengku Menteri. Uh, dan sekarang masih dan saya rasa saya akan kekal di sana. Ah, ya, iyalah tu sekolah uh, kebanggaanku. Yeah. Sekolah kebangsaan apa? Yeah, Kesayanganku Cikgu kan? ah. Yeah. Okey, uh, Cikgu pun uh, memenangi banyak anugerah juga, anugerah perkhidmatan Cemerlang merupakan pekan yeah. pengubal untuk uh, <coughs> di SKP juga betul ya, cikgu. Ya SKP ha? ya betul. Okey baik. Uh, sebelum kita mulakan kelas kita cikgu, kita di Didik TV sangat menitikberatkan aspek penjagaan SOP. Jadi saya persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu. Okey. Dan juga saya. Okey, uh, cikgu Tun Abdul Rahman ataupun lebih mesra disapa Cikgu Tun. Cikgu Tun, boleh Cikgu Tun eh? Boleh, no problem. Okey, uh, Cikgu Tun, hari ini kita nak belajar tentang produksi reka tanda ataupun uh, topiknya ialah lakaran logo untuk murid-murid menengah -murid yeah. atas, Cikgu. Ya, yeah, menengah atas tingkatan 4 dan juga tingkatan, tingkatan 5. Lima. Mungkin Cikgu boleh cerita sikit sebenarnya uh, subjek ni uh, merupakan subjek elektif ke? Subjek ni tentang apa ataupun topik ni tentang apa, Cikgu? Okey, kalau uh, kita tengok balik, uh, subjek yang uh, subjek overall is a produksi reka tanda. Mm -hmm. uh, produksi reka tanda adalah, adalah subjek dia tapi untuk uh, kali ini kita akan pergi pada sub topik iaitu modul kedua, uh, uh, produksi uh, grafik a uh, dia dibuat secara manual 100%. Mm -hmm. Jadi a uh, sub topik dia adalah uh, tajuk kecil dia adalah lakaran logo. Jadi proses macam mana kita nak belajar membuat logo supaya uh, dia jadi benda yang betul mm -mm. dan bukan tak betul. Ah, <laughs> jadi benda yang betul eh. Sebab kalau kita tengok kat sekeliling kita ni banyak sangat logo kan cikgu? Ya betul. Uh, mungkin dekat pakaian kita pun ada logo yang mungkin kita tak perasan. Ya, Itu yang cikgu nak fokuskan untuk hari ini tentang logo dan ya. bagaimana pula mungkin ada objektif pembelajaran cikgu? Ya objektif pembelajaran sebab uh, dia adalah uh, basic. Mm -mm. Maknanya kita asas asas apa uh, uh, nama asas untuk kita belajar further step uh, lepas ni kita akan masuk kepada uh, reka bentuk grafik 100%. Mm. Jadi this is uh, basic manual dan juga lepas ni kita akan pergi kepada uh, komputer. Mm. Uh, jadi yang ini adalah basic so kita kena belajar kena ambil perhatian bahawasanya basic adalah penting. Macam mana pun kalau kita tak ada komputer kita ada uh, basic kita lah. ada knowledge mm. pasal uh, macam mana nak buat kalau manual ah ha, macam tu. Okey dan hari ini kita nak fokus 100% kepada menu. Cikgu eh ya, ya, untuk kelas lah kita ni. satu ya. jam hari ini. Yang di atas meja ni Cikgu mungkin Cikgu boleh uh, ha. bercerita sikit tentang logo ni mungkin hasil Cikgu ataupun hasil anak-anak murid Cikgu ke. Okey yang ada kat sini semua adalah hasil anak-anak uh, murid uh, saya. Uh -huh. uh, jadi kalau kita tengok sebelah sana a uh, okey kalau ikut ada empat jenis logo uh, yang ada. Uh, logo huruf Logo representasi, logo huruf dan representasi, logo simbol, mm -hmm. itu adalah empat jenis yang biasanya kita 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 ada di dalam uh, pasaran sekarang ni lah. So jenis-jenis uh, logo ni lah yang mm -hmm. menentukan uh, uh, apa yang kita nak sampaikan. Oh, ha, okay. right. tentang sesuatu produk atau sesuatu produk ataupun uh, badan korporat. Mm. Hmm, baik, jadi saya nampak banyak logo ni. logo, ya, TV3. Uh, mana logo Didik TV? <laughs> <laughs> logo Didik TV kejap lagi kita buat sama-sama ya, cikgu. Sebab, sebab, sebab lepas ni... Logo Didik ada dekat TV ada kat... TV kau tu. Ah, ni besar jelas kan. Okey, tak apa. Sekejap lagi kita nak buat satu aktiviti dengan cikgu ya. iaitu aktiviti lakaran logo. Betul ya, cikgu eh? Betul. Kalau macam tu kita berhenti berehat dulu cikgu? Boleh. Okey, kita kembali selepas ini. Ya. Anda di rumah jangan ke mana-mana kalau nak tahu bagaimana hasil ataupun nak menjadikan sebuah logo secara manual yang tepat. Kita akan kembali selepas ini. kembali kita di Didik TV KPM uh, masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Tun Abdul Rahman. Okey Cikgu, uh, di kelas mahir kita untuk segmen yang kedua ni Cikgu, ada aktiviti lakaran yang Cikgu nak lakukan. Uh, ya betul. Hmm. Lakaran. lakaran apa tu Cikgu? Okey, uh, kalau kita tengok uh, dia adalah satu proses ya. Proses macam mana untuk uh, membuat sebuah logo mm -hmm. uh, mengikut proses. Uh, dia akan melalui uh, proses uh, dia panggil thumbnails, thumbnail sketch. Thumbnail sketch ni uh, yang lain tu saya cerita untuk selain satu pasal lah ya. Mm -hmm. <coughs> untuk thumbnail sketch ni adalah dia panggil nama tam kan. kecil. Mm -hmm. Kecil, dia adalah lakaran uh, bebas yang dia adalah lakaran uh, untuk uh, mewujudkan idea. Idea-idea yang yang banyak eh. Uh, idea macam mana macam mana kita nak develop ideas. Mm -hmm. Maknanya apa yang kita tengok mungkin kita boleh tiru sikit. Mm -hmm. Kan? Mungkin kita boleh tiru sikit tapi uh, sebenarnya mungkin kita akan extract uh, apa yang kita lukis yang okay. kita akan kembangkan lagi dan kembangkan lagi sehingga dia menjadi satu uh, satu uh, bentuk yang betul-betul uh, uh, kena dengan apa yang kita nak sampaikan. Okey. Alright. Okey. Jadi apa bahan yang kita perlukan cikgu? Okey. Uh, untuk uh, uh, setakat ni kita mm -hmm. hanya perlukan pensel sebenarnya medium kita tak kisah nak pakai apa sama ada kita pakai pensel kita boleh pakai pen kita boleh pakai uh, marker marker mm -hmm. uh, apa saja sebab dia adalah satu lukisan yang bebas tapi hari ini biasanya dengan anak-anak uh, murid kita di sekolah kita pakai pensel lah mm -hmm. nak pakai pensel warna pun boleh uh, ikut keselesaan masing-masing sebenarnya okey okey okay, uh, saya dah tetapkan satu uh, yang kita nak buat hari ini adalah uh, Platinum, semua orang suka platinum. Platinum, okay. platinum sangat mahal. Mm -hmm. Okey, uh, namanya adalah Platinum Sapphire. Okey, Platinum Sapphire. Sapphire Company. Wow. Oh. PSC, maknanya PSC ini saya create sendiri lah, mm -hmm. saya wujudkan sendiri supaya orang nampak uh, dia satu benda yang sangat berharga. tu. Uh, itu adalah satu company dia, uh, syarikat dia. syarikat mm. ya. P, uh, platinum mahal. Uh, sapphire pun mahal dan juga uh, syarikat cari kat company, company. Uh -uh. PSC okey. Okey, uh, a mula-mula kita tulis dulu. Mm -hmm. okay, nampak, eh. PSC dulu. Hmm. Okey, nampak PSC. Okey, macam mana kita nak buat PSC platinum, a uh, sapphire, sapphire tu lah kan. Okey, kita just develop. Kita contoh-contoh dulu, kita uh, cari idea macam mana nak dapat dapat idea. Okey, kita kita a uh, start dengan P ke kan? Ha, uh, start dengan P ke? P macam mana P? Okey. Okay. E. Kalau ini kan cikgu menggunakan pensel apa cikgu? Selalu pensel ni ada banyak jenis-jenis uh, pensel. Pensel 2B adalah yang terbaik. Oh uh, sebab dia uh, mudah dipadam, mm -hmm. warnanya tak uh, tak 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 pekat sangat, pekat sangat mm -hmm. betak, jadi semua senang ya. Okey kita tengok P S Contoh dia jadi dulu untuk dapatkan the first idea dan C. Saya nampak kat situ cikgu ada buat garisan-garisan tu untuk apa cikgu? Okey, ini adalah garisan binaan. Oh, garisan, garisan binaan. binaan. Jadi uh, garisan ni kita uh, kita buat supaya kita jadi guide untuk kita ya. Mm hmm. Okey, katalah macam tu hmm nampak macam tak menarik kan? Tak apa kita akan buat lagi bagi aa, sebab itulah dia adalah proses sebab aa, itu kita aa. kata lebih banyak kita melukis mungkin kita ada banyak contoh kita boleh tengok kat uh, Pakcik Google Uncle Google kita boleh tengok macam-macam uh, jenis logo yang ada contohnya logo yang ada kat depan tu mm -mm. kita boleh jadikan dia guidance ataupun jadikan Reference, panduan kan? mm -mm. okey tak apa kita lukislah macam lain pula kita tiga segi mm -mm. kita ambil sini sini okey Uh, saya pun nak cubalah cikgu ah, boleh cikgu. Betul saya dah bagi kertas ha. Uh, tak, tak tak ni lupa pula. Tak apa okay. saya cuba. Kita P S P P, P. S mungkin S macam tu. Okey. Saya cuba. Cikgu C. kena memang kena buat ke garisan binaan tu cikgu? Tak semestinya. Oh, tak uh, apalah kalau saya tak buat. Mengikut keselesaan masing-masing sebenarnya. Okey boleh. <tuh> Okey. Okay. Kalau itu kita buat lagi. Saya buat jadi apa ni cikgu? Okey, tak apa. Tak apa. It's, a, it's a good step. It's Dah. a good move. Uh, mungkin empat segi, mungkin tiga segi, mungkin lapan segi. Mungkin bersegi-segi kan? Kita tak ah. tahu lagi. Sebab itu adalah proses... Uh, <laughs> dia beriman ideas. Mm -hmm. Okey. Dan untuk proses ni memang macam cikgu katalah, conteng-conteng sekadar draft yeah. sahaja kan lakaran. Draft, lakaran, dia lakaran, lakaran bebas. Mm. Yang penting dia lakaran bebas. Lakaran bebas ni kita tak tertakluk dengan pembaris, mm -hmm. dengan a uh, jangka sudut. Jadi uh, conteng. Mm -hmm. Conteng, conteng dan conteng dia, uh, dia akan uh, keluar idea macam-macam idea. Okey kita tengok dekat sini boleh tengok dekat semua benda ada mm -mm. kita boleh tengok kan betul okay. uh, dan tadi macam cikgu kata kita pun boleh jadikan a uh, medium internet sebagai satu rujukan yeah, untuk betul. kita kan cikgu uh, adakah website-website macam selalu cikgu uh, terangkan ataupun kenalkan dekat anak-anak murid cikgu okey biasanya uh, kita pergi dekat Google mm -mm. kita pergi dekat Google image Google image taip uh, contoh dia uh, logo corporate dia akan keluar logo korporat. Macam-macam rupa -macam mm. logo korporat ada. Dia kata uh, kita ada logo simbol. Mm -mm. Tak dia logo simbol, dia akan keluar bermacam-macam jenis logo simbol yang ada, mm -mm. bermacam-macam logo huruf yang ada. Jadi kita boleh uh, jadikan ini sebagai rujukan, tempat rujukan eh. Mm -mm. Uh, contoh dia macam ni, macam mana saya buat lagi ya. Okey, uh, okay. boleh bulat macam tu pun boleh. Mm -mm. Logo pun ada banyak jenis juga. Tapi yang untuk thumbnail ni kita boleh campur-campur elemen apa-apa ke cikgu? Dia sebenarnya dia lebih terbuka. Uh, dia jangan kita statikkan dengan satu uh, satu jenis logo nanti kita kita punya idea akan terbantut. Hmm. Kan? Betul? Jadi kita uh, lepaskan dulu buatlah uh, apa nama? Uh, buatlah uh, apa nama tu uh, logo yang ikut kita rasa apa yang kita tengok. Jadi uh, secara tak langsung dia uh, semuanya dapat keluarkan idea. Curahkan idea, curahkan uh -huh. idea supaya uh, tidak statik. Betul. Uh, tidak statik. Okay. okay. Saya conteng lagi, conteng lagi sekali. Lagi. Saya pun uh, <coughs> sebab ni pasal platinum, platinum. Okey. Memang susah kita nak niha platinum sebab platinum tu uh -huh. dia besi kan. Uh -huh. Betul. P. Okey, ni untuk saya. Saya buat macam ni. Okey. Okey, baik. Ini memang betul-betul conteng cikgu saya punya ni. Apa? Itulah dia kata ya, perkembangan idea macam ni kita nak develop. Tak kisah ada rupa mana pun. Uh, kalau ha. yang untuk perkembangan idea ni kan cikgu akan yeah. ada markah ke selalu kalau peperiksaan? Okey, uh, perkembangan idea ni adalah adalah uh, satu step. Mm -mm. Dia dia ada ada penilaian yang kita akan uh, nilai mm -mm. iaitu uh, dia adalah uh, penggunaan alat tulis. Okay. Alat lukis. Mana alat lukis ni? Uh, sama ada kita pakai uh, satu, dua, tiga. makna jenis kepala peragaian uh, alatan yang kita pakai ya yang itu uh, ada markah mm -hmm. tu untuk penilaian uh, uh, penilaian kerja khusus okey sebab dia adalah uh, kerja khusus punya uh, apa nama penilaian kan mm hmm dan ada berapa banyak cikgu jenis lakaran yang kita boleh hasilkan untuk penghasilan sesebuah logo dia dia bergantung pada kerajinan anak-anak kita. Oh, ha, <laughs> bergantung pada murid lah. Bergantung ya. Bergantung pada murid. Ya, bergantung pada murid. Uh, kalau dia nak buat sampai tujuh boleh. Kalau dia rasa satu tu dah cantik boleh terus proceed lah cikgu. Ha, uh, itu bergantung juga pada cikgu tu. Sama ada uh -huh. dia dia boleh menerimanya ataupun tak. Tapi a proses yang sangat panjang sebenarnya. Tapi macam mana uh, uh, anak murid kita tu sendiri. Uh -huh. Sama ada dia, dia boleh uh, dapat cepat, tangkap cepat. Betul. Okey, ini saya punya PSC. Saya cukup dengan satu. Saya tengok cikgu punya ada macam-macam dimensi. Yeah. Ada 2D, ada 3D. Ya. Yeah. Ha. Yes, uh, 2D ataupun 3D eh hmm. uh, hanyalah illusion. Atau ilusi dia. Tapi kebanyakan logo adalah uh, 2D. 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 Hmm. Logo 2D. Logo hmm. mesti dua dimensi. Eh uh, untuk dapatkan uh, mungkin dapat idea hmm. kalau macam mana nak develop kita akan buat 3D, kalau boleh 4D pun tak kisah. Okey. Okay. Alright. Dan ini logo dan untuk penghasilan sebuah logo, cikgu dia ada selalu ada cerita dia kan cikgu. Ah dia ada cerita dia, dia ada sebab dia, mm -hmm. dia kenapa uh, dia kan adalah uh, di sebalik logo tu. Mm -hmm. uh, di sebalik logo tu kenapa kita pilih warna ni, kenapa uh, bentuk begini dan juga uh, semuanya bercerita. Betul, <laughs> semua ada cerita. semua uh, dia, dia berbentuk visual. Mm -hmm. uh, cerita yang berbentuk visual. Jadi okay. uh, kita boleh teruskan lagi, kita conteng lagi, uh, mm. macam mana lagi, oh, mungkin uh, tiga segi, tiga segi dah, uh, empat segi dah, apa lagi nak buat? Saya uh. buat... Kalau saya, saya buat macam ni Mungkin kecil saja. Tapi ini baru first draft saya. Ya, yeah, betul. Saya akan buat lagi banyak. Kan, hmm. ini saya punya. Boleh saya cerita sikit, Cikgu? Saya boleh, punya. Boleh. Ha, saya punya ni sebabnya, saya ha, tak tahulah betul ke tak kan. Tapi menurut imajinasi saya lah. Dia tak sebab ada kata, dia, kata yang tak, dia, tak betul. Semua betul. Oh, <laughs> sebab dia platinum kan, Cikgu? Jadi platinum saya buat dia ala-ala diamond. Walaupun okay. sebenarnya dia bukanlah berbentuk diamond. Tapi yeah. saya nak jadikan dia diamond. Sebab eksklusif, ha, diamond dia. Eh, ini ialah saya punya S. Okay. Dan ini ialah C saya. Alright. Dan bawah ni ialah shadow sebab saya bayangkan ada cahaya uh, yang menyebabkan diamond tu berkilau. Yeah, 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 gemel, Gemelipai Gemelapan. Gemelipai. <laughs> ha, itu saya punya logo. Cikgu punya logo mungkin cikgu boleh okay. tunjuk sikit. Okey, okay. Ada banyak yang yang okay, yang saya je. dah develop. Jadi kita tengok. Ada macam-macam rupa, macam-macam bentuk. Uh -huh. uh, kita tengok kita buat pelbagai bentuk dan saya nampak daripada apa yang saya buat kita boleh uh, kita boleh pilih satu mm -hmm. dan juga kita kembangkan kepada uh, semi comprehensive sebab kita ada step tadi kan tamil satu mm -hmm. yang itu kita akan pergi pada semi comprehensive dan comprehensive jadi saya akan ambil yang ini wow itu dan macam kita akan bawa ke Sebelah sana. Logo, kita logo superhero, Cikgu. Ya, yeah, uh -uh. mungkin superhero tapi kita boleh kembangkan lagi sikit uh -uh. supaya uh, dia boleh suit dengan apa yang kita nak sampaikan itulah. Baik. Uh. Okey, itu logo yang Cikgu pilih. Ya. Yeah. Uh, dan sebab Cikgu memilih logo tersebut? Okey, uh, dia adalah, dia, kalau kita tengok, mm -mm. Uh, dia berbentuk tiga segi. Okey. Dia adalah platinum. Dia adalah sapphire. Dan dia adalah berbentuk uh, going towards platinum. Uh, apa nama itu? Uh, uh -huh. Bentuk batu permata. Batu permata. Mungkin batu cikgu mata. boleh tunjuk dekat kamera. Mana ya? Okey. Uh, Okey. Mungkin okay. cikgu boleh tunjuk dekat kamera okay. supaya kita dah. boleh nampak macam mana. Yang ini. Uh -huh. Yang ini. Dan kita akan bawa untuk langkah seterusnya. Uh -huh. PSC dan P kat situ cikgu saja so, buat dia terbalik. Dia tak ada masalah untuk terbalikkan ke tak betul ke mm -hmm. sebab kita ada proses lagi selepas ini untuk kita uh, develop lagi. Mm -hmm. Maknanya it's a first step. Uh, jadi uh, yang ini adalah... Uh, apa nama lakaran bebas jadi kita boleh melukis kita boleh menconteng supaya uh, kita nampak macam mana idea kita develop baik dan Alright. untuk lakaran awal ni kan cikgu perlu ke kita terus uh, letak warna untuk kita fikir nak warna apa ataupun tak payah lagi lakaran awal ni okey uh, sekiranya kita rasa perlu kita boleh taruh warna tak ada masalah mungkin kita nak cari idea mm -hmm. macam mana kita nak uh, nak nampakkan benda tu nak okay. nampakkan kita boleh color kita boleh warna tak ada masalah katanya warna merah oh Terus warna suarna. Uh, thumbnail kurang tak kurang ada kurang masalah. Warna pun boleh tak warna pun tak apa. Okey, warna apa lagi? Kita mm -mm. taruh warna kuning. Okey. Okey. Lakaran awal ni dipanggil thumbnail sebab dia kecil je yeah, tu. Ya, thumbnail tu kecil. Kita tak buat besar-besar. Kita tak kita tak pakai pembaris. Kita uh, freehand. Jadi mm. kita boleh uh, conteng ikut suka hati kita. Jadi kita uh, lagi banyak ruang untuk kita develop kita punya idea. Mm -mm. Jadi, contoh dia macam tu. Ha, mira tengok. Baik. Wah. Wow. Saya dah dia. Itu antara contoh lah uh. penghasilan untuk thumbnail ni. Uh. Okey. Uh, Sepas okay. ni cikgu. Uh, saya dah warnakan uh -uh. tu. Uh Tadi tak warna, saya dah warnakan. Okay. Mm -hmm. Dalam proses ini, dia tak ada masalah. Boleh warnakan, tak warna pun tak apa. Sebab kita akan pergi kepada proses seterusnya. Mm -hmm. Kita akan develop balik. Alright. Dan okay. proses seterusnya ialah proses untuk lakaran separa penuh lakaran dan juga lakaran penuh. penuh. Ya, yeah. lakaran separa penuh dan juga mm -hmm. lakaran penuh. Okey dan untuk lakaran separa penuh tu okay. macam manalah pula kan saya pun tengah <laughs> tertanya lakaran separa penuh dan juga lakaran penuh kalau dah thumbnail pun saya rasa dah okey dah tu. Ah <laughs> uh, mungkin menurut cikgu ada lagi yang kurang nak tambah sikit lagi. Ah uh, ini antara empat uh, contoh lakaran untuk logo yang nanti mungkin cikgu nak tambah nombor pula ke ada uh, uh, elemen nombor ke mungkin mungkin <laughs> boleh berlaku kan kita tak tahu kita kena tengok Eh, macam mana kita develop seterusnya kan? Aa. Uh, uh. Okey, <coughs> kalau macam tu kita berhenti berhad dulu cikgu. Okey, boleh tak ada okay, masalah. Okey, kita berhenti berhad seketika kepada murid-murid yang berada di rumah. Uh, inilah masa untuk berehat ni. Anda boleh uh, mungkin sediakan lakaran anda juga. Yeah. Yeah. Uh, boleh ikut cikgu uh, step yang cikgu nak tunjukkan kepada anda di rumah, mungkin warna daripada segini baru nak bancuh watercolor ke cikgu. Uh, yeah. <laughs> Jadi kita berhenti berhad dulu. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini hanya di Mahir Didik TV KPM. dia wei di didik TV, KPM. masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Tun. untuk kita uh, belajar produksi reka tanda di dalam uh, topik lakaran logo. Lakaran. Uh, mereka okay. dah bersedia dengan pensel warna, kertas warna, kertas lukisan yeah. yang masih Cikgu telah sediakan juga. Dan sekarang ni Cikgu kita dah nak masuk yang kedua. Thumbnail dah siap sedia. Thumbnail dah siap. Ah. Jadi kita akan pergi kepada semi comprehensive, mm -hmm. semi comprehensive. Jadi kita ambil balik logo yang kita dah lukis tadi. Baik. Okay boleh akan mungkin, lukis semula uh, skill dia mungkin besar sikit mm -mm. tadi cikgu kata ini ialah semi comprehensive ataupun separa penuh apa tu cikgu maksud dia tak faham tak. definisi dia cikgu okey mm. uh, dia separa penuh adalah dia uh, dia dah berwarna mm hmm dia dah mirip-mirip nak pergi kepada penuh tapi bukan lagi maknanya right. kita boleh still develop lagi kita boleh ubah lagi daripada apa yang ada contoh dia kita macam ni tadi mm hmm Terasi tepi. Okey. Kita conteng balik. Memang banyak kali lukis. Tak ada masalah. Mm -mm. Kita ikut saja semula lah Saya ikut balik. Mhm. Mm tapi kalau yang untuk kita dah masuk separuh penuh ni cikgu, Biar. kita dah memang kena ikutlah lakaran tu kita tak boleh dah, nak tukar <coughs> kepada bentuk lain pula, bentuk lain tak boleh dah eh. Okey. Uh, secara asas dia adalah kita mm. dah nampak bentuk dia, okey. Rupa dia kita dah kita dah kita dah, kita dah nampak rupa mm -hmm. dia. Jadi a uh, moles kita akan ikut itulah guidance kita. Mm. Let's say kalau kata kita tiba-tiba kita buat bulat. Kita dah buat bulat. Bila kita dah buat bulat, dia akan jadi uh, tadi fikir yang sana lawa. Lepas tu tengok bulat <laughs> macam cantik pula. Oh, oh. Jadi perempuan tu dah hilang. Mm -mm. Jadi sepatutnya kita konsentrasi bila kita kata dah buat tiga segi. Mungkin kita akan ubah sikit. Sikit-sikit je lah. Tak adalah banyak sangat kan. Mm. Jadi kalau kata kita dah ubah banyak sangat. Jadi kita tak berlaku proses tu. Dia jadi benda yang lain. Benda yang berbeza. Jadi mungkin kita sekarang ni kita dah tengok ya. Saat P kita buat terbalik. Kita try buat lagi mungkin kita dah boleh pakai uh, alat lukis. Hmm bila masuk uh, untuk separper ni <coughs> dah boleh pakai pembaris lain. Dah boleh pakai pembaris, kita boleh tengoknya. Hmm. -mm. Itu pun kita tidak uh, terikat lagi dengan uh, saiz dengan yeah. uh, nihat dengan kita boleh tapi nam, maksudnya uh, apa yang kita buat tu uh, mm. lebih tepat ya. eh lebih tepat. Lebih oh. tepat. Dia okay. dia tidak berskala tapi dia nampak lebih lebih kemas. Mm -mm. Okey. Mungkin S tadi. Mm -mm. Masih lagi kot conteng tapi a uh, saiznya mungkin berbeza. Betul. Okey, bila saya tengok Cikgu buat macam ni kan Cikgu, okay. ada tak uh, selalu kesilapan ataupun kesalahan yang murid-murid lakukan di sekolah Cikgu? Uh, biasanya mm. kalau ikut proses yang mula-mula tadi dia sendiri pun tak faham bila kita kata eh uh, murid-murid ni mm -hmm. dia mungkin daripada sekolah kita biasa develop dia dia dia, dia biasanya dia statik bila dia ingat lukisan bila mm. ingat melukis even though kita okay. kata thumbnails dia akan terikat dengan pembaris dan juga mm -hmm. pensel dan dia ke berskala mesti mm -hmm. skala mana kalau melukis mm -hmm. mesti ada skala walaupun sebenarnya kita skala mm -mm. kita pakai kemudian uh, yang mula-mula kita kena uh, lukis dulu dapatkan idea dulu lepas tu dah, dah dah refine benda tu dah cantik benda tu barulah kita transfer dia menggunakan skala okey uh, sebab tu sebab tu saya buat kalau tengok saya buat contoh-contoh saja mm -mm. yang penting uh, di, yang dikatakan developments of ideas yep. maknanya dia um, macam mana kita bentuk macam mana kita olah supaya dia menjadi lebih uh, berstruktur, lebih cantik. Okey, tadi um, kita tengok ya. PSC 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 kita dah ambil tiga segi. Jadi kita hmm. akan kita akan duk main dalam ni jelah tiga, tiga. tiga segi. Sebab itu tiga segi jelah kan. kita dah tiga segi. Kita dah kita dah tetapkan, okey. Ha uh -huh. Okey, mungkin uh, tiga segi ni kita akan buat uh, mungkin doom. Uh. Kan? Kita tambah sikit. Dah macam aiskrim pula kan? Ha, oh, itulah. Macam aiskrim dia juga. Ha. <laughs> Terus hilang pula saya punya besi <laughs> batu pemata saya tadi. Tak apa. Kita, kita tengok dulu. Sebab okay. dia tak salah. Ingat? Mm -mm. Semuanya tak salah. Ha. Yeah. Yang salahnya kalau tak mahu mencuba. Betul. Okey. Dan bila saya tengok cikgu dah buat tiga lakaran ni kan cikgu. Yeah. Uh, untuk separa penuh ni, uh, berapa lakaran yang sepatutnya murid hasilkan? Hmm, Kebergantung juga dia juga bergantung pada pelajar itu sendiri uh, hmm. macam mana uh, dia boleh kembangkan idea sebenarnya benda ni dia boleh dapat dengan uh, perbincangan berbincang dengan rakan-rakan sekeliling berbincang hmm. dengan cikgu uh, jadi uh, dekat situ mungkin kalau oh, satu orang satu idea betul? Hmm, betul kalau kata dua orang mungkin jadi lima idea hmm. mungkin campur gabunganlah mungkin jadi sepuluh idea so dia tidak uh, uh, dia tidak Tertakluk pada sesuatu yang yang patah eh mm -mm. betul okey right. mungkin kita uh, tambah sikit uh, tiga segi lagi tiga segi lagi cikgu tiga segi lagi okay. kali ni kita buat dia dramatik sikit ha -ha. Selalunya berapa cikgu kalau anak murid cikgu buatlah dekat sekolah yang oh. cikgu tengok-tengok kan cikgu macam wow. Inilah murid contoh saya. Ah. Saya zalim sikit. Cikgu oh. <laughs> <laughs> Ala apa? Cikgu garang ke cikgu kat sekolah cikgu? Uh, Garang-garang manja. Garang manja lah. garang untuk mendidik kan cikgu. Tak apa. Okey. Selalu kalau di sekolah cikgu macam untuk mendapatkan mata penuh lah orang kata markah yang banyak okay. untuk cikgu menilai. Jadi mungkin ada sedikit orang kata rahsia ataupun teknik lah daripada cikgu. Tips cikgu sikit. Okey kalau hmm. kata nak ni ha, uh, Kena ikut cakap lah, ikut dengar, ikut kata sebenarnya. Uh, uh. Ikut cakap cikgu ikut kan? Ikut kata kita. Uh. Biasanya cikgu tidak menzalimi anak-anak murid dia. Betul, ha, itu je cikgu. Betul-betul <laughs> short dan sweet. Ha, dengar kata. Okey, cikgu sekarang dah buat empat lakaran dan sekarang tengah buat lakaran yang kelima. Mungkin selepas ini cikgu boleh ha, tunjuk kepada kamera uh -huh. bagaimana untuk lima lakaran separa penuh cikgu. Hmm nampak kita mungkin kita boleh buat macam ni mm -mm. kita boleh buat macam ni ha kan kita boleh dudukkan dia dalam satu tiga segi hmm okey saya kira kalau kita nak menghasilkan sesebuah lakaran ni cikgu sebenarnya kita kena berada di tempat yang tenang ya yeah, betul Situasi yang tenang supaya idea tu datang dengan datang baik datang kan dengan cikgu datang dengan baik ya yeah, betul hmm, tak boleh buat dalam keadaan yang uh, rushing lah rushing Okey, mungkin kita ada idea sikit idea daripada sini. Mm -mm. Okey. Ah, ha, lepas ni kita boleh kita boleh transfer balik. Dah banyak sangat kan? ni. Dah conteng sini. Okey. Uh, mungkin Mira pun boleh boleh temankan saya buat uh, lagi mungkin idea. Boleh. Tak ada masalah. Daripada tiga segi ni kita tengok macam mana? <laughs> saya cuba untuk tiga segi. Okey. Saya pun menggunakan tiga segi juga Cikgu eh. Ya, itu kita punya basic tadi kan. Uh -huh. Okey. Okey. Macam saya conteng je macam cikgu conteng, Cik kata. Conteng-conteng sahaja. Okey, ini saya punya. Ini cikgu punya. Lepas saya dah buat ni, saya nak warna. Agak-agak boleh ke cikgu kalau boleh. saya nak warna? Boleh kalau kita nak dapatkan idea untuk... Uh, untuk ni ha, Apa salahnya? Tak ada masalah. Okey. Habis tu cikgu bila uh, proses mewarna tu kita boleh lakukan cikgu? Sekarang pun dah boleh ke? Uh, kita boleh boleh teruskan boleh, oh, okay. boleh teruskan warna terus pun boleh uh, hmm. kalau nak apa nama tu tak nak warna pun boleh kita boleh dapatkan idea daripada mungkin dapat warna tu kita boleh dapat idea kita uh -huh. boleh dapat uh, apa nama ni ha warna uh, semasa lah semasa separuh penuh, ya, penuh ni lah yes, separuh penuh ni okey. baik saya warna je lah tapi saya warna pakai pensel biasa je lah cikgu pakai watak le tak ada masalah Ha. Ini cikgu buat lagi sekali ni untuk yang masih lagi dalam separuh penuh ya, cikgu. Ya, separuh penuh lagi. Okey, separuh penuh. Itu mungkin. Okey. Ini secara manual lah untuk kita menghasilkan sesebuah logo. Sekarang ni zaman IT, zaman teknologi ni cikgu ya. pakai komputer uh, je lah. Okay. Lebih mudah kan? Sebab tu uh, untuk uh, mata pelajaran ni, mm -mm. Uh, subjek ini yang ini saja manual yang lain semua komputer. Oh. Uh, sebab tu saya cakap ini adalah ada dia basic dia. Bila kata-kata basic maknanya eh uh, moles maknanya anak-anak uh, murid tahu. Betul? Faham macam mana -mm. structures macam mana struktur satu-satu uh, logo tu uh, terjadi. Hmm. -mm. Jadi kalau kata dalam masuk dalam komputer dia tak ada masalah lah dah. Mm -mm. Sebab dia boleh buat manual. Betul? Betul eh. Ya? Okey. Tapi untuk menghasilkan sesebuah manual pun ambil masa jangan kira macam uh, nanti mungkin mereka dah di dalam prospek kejaya kan dapat ya. klien jangan klien rasa macam ala logo, <laughs> logo je sebenarnya logo je tu pun logo memainkan tu. idea yang banyak kita nak curahkan idea ya betul nak fikir bagaimana okey kalau ikut okey Damira saya sudah cikgu punya saya punya pun sudah saya dah dapat <coughs> wow, cantiknya. cikgu punya. Yang telah saya mm -mm. dapatkan idea. So, this is uh, yang ini adalah uh, semi comprehensive. Okay. Uh, saya dah uh, refine kan. Jadi dia ada P, S dan juga C. Kita tengok eh. Uh -huh. Okey. Tengok kat sini. Uh, wow, PSC. PSC. Tapi yang sini, yang ini masih lagi dalam uh, semi komprehensif. Mm -mm. yeah, semi komprehensif. Memang ada nampak kita dah nampak line, mm -mm. kita dah nampak kemas uh, itu. Kemas uh, apa nama tu? Saiznya dah betul. Okey. Tapi ini semi komprehensif. Jadi, uh, untuk langkah seterusnya adalah kita akan pergi kepada komprehensif. Uh, komprehensif. Komprehensif maknanya kita buat lagi kemas. Okey. Kalau untuk semi komprehensif ni mungkin uh, dalam semi komprehensif ni kita boleh dah, dah main warna. warna. Mm -hmm. Mungkin kita boleh main warna... Sapphire warna apa? Warna apa cik? Apa dia cikgu? Sapphire tu warna apa? Sapphire? Sapphire. Sorry. Oh, sapphire, oh, Sapphire, mm. Sapphire warna uh, hijau cikgu. Hijau? Mm -hmm. hijau biru kan. Hijau, hijau biru, no, hijau, biru. hijau hijau. hijau, hijau, hijau. Uh, boleh lah cikgu hijau, hijau hijau biru, boleh. Betul. Mungkin kita akan color untuk okay. dapatkan idea, untuk dapatkan idea. Hmm kalau ini cikgu menggunakan color pencil. Kalau yeah, guna colour pencil. air boleh ke cikgu? Watercolour. Okey, untuk uh, untuk modul ini untuk kerja-kerja kerja-kerja uh, uh, manual ni mm -hmm. kita harus menggunakan warna poster ataupun uh, warna mural, mural colour. Mural mm -hmm. colour macam ni. Kita ada warna biru, warna purple uh, sebab dia bersifat legap. Oh kalau kita pakai uh, warna air dia uh -huh. adalah dia jenis genius effect dia jadi uh, nipis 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 jadi lama-lama kertas pun kembang uh -huh. habis rosak semua. Tapi untuk dapatkan idea kita akan pakai warna pensel warna sebab dia lebih mudah, cepat. Jadi tak ada banyak masalah. Heeh. Uh -huh. Gitu. Mudah dia pasti tak ada lah untuk tak nak warna. Tak ada alasan <laughs> untuk tidak warnakan. Pernah terjadi ke cikgu ada murid yang ...terlupa untuk warna ke... Uh, ada juga tapi biasanya sebelum tu kita dah tengok dulu dah. Uh, okay. Dan kalau kesilapan dalam mewarna pula cikgu... ...mungkin ada kesilapan yang murid selalu lakukan dalam mewarna? Uh, ada, ada. Kadang-kadang uh, hmm. uh, lebih air. Okey, jadi basah kertas tu. Ke? Dia rasa dia buat lukisan, dia huh? rasanya bukan dia buat poster. Uh, dia, sorry, dia kan buat logo. Uh. Logo ini kita gunakan warna yang sangat-sangat minima... Uh, air yang sangat minima. Uh -uh. Kita hanya banyak gunakan ah uh, color warna tu sendiri. Uh -huh. Dan warna yang legap sangat penting. Warna yang legap sangat penting sebab kita akan sapu sekali ajalah. Uh -huh. Tak payah nak sapu banyak-banyak kali. Betul? Uh, contoh dia macam ni uh, ini semi comprehensive. Kita dapat ideas macam mana nak buat. Hmm. Uh -huh. <coughs> Okey, daripada semi comprehensive ni uh, tiga segi je kan? Uh -huh. Tiga segi je kan? Kenapa tiga segi je? kenapa tak bentuk lain sebab tak nampak sangat platinumnya. Ah, tak, nampak, tak nampak sangat tak nampak, nampak, nak buat bentuk lain. Tak nampak kedai me barang mewahnya. Kemewahannya, <laughs> Kemewahannya tidak nampak kurang terselah. Okey. Okay. Jadi bentuk lain cikgu nak tambah bentuk apa okay. tu, cikgu? Okey, daripada ni uh, kita akan pergi kepada bentuk yang lebih komprehensif. Mm -hmm. Kita pergi pada bentuk yang komprehensif mungkin kita akan sedikit amendments mm -hmm. dan akan membawa banyak perubahan ya. Wow. Okey. <laughs> apa tu cikgu? Okay. Nak amend tu? Uh, rasanya uh, bentuk diamond adalah yang lebih sesuai. Mm -hmm. So dekat sini kita akan buat sedikit potongan daripada yang tiga segi tadi. Mm -hmm. Saya rasa lebih baik kita potong sikit. Potong sini sikit, potong sini sikit. Dan kita akan okay. dapat ada bentuk diamond tak? Ha ah. Uh -huh. <laughs> dah ada dah cikgu. Ha ada nampak betul kalau kita potong mm -hmm. sini, potong sini sikit, dia dah nampak bentuk diamond kan? Mm hmm. Jadi mungkin kita akan boleh proceed macam tu, kan? Okay. Betul? Ha macam mana? Kita Sebab itu saya cakap it is process of develop. Jadi macam ni kita develop. Mungkin uh, masih dalam uh, semi comprehensive kita boleh lagi perbetulkan uh, mm -hmm. sampai komprehensif, uh, comprehensive. comprehensive. Okey. Dan cikgu, bila uh, kita bercakap pasal logo ni kan cikgu, yeah. macam logo yang cikgu hasilkan ni merupakan salah satu logo korporat. Betul cikgu? Uh, ah yeah, ya logo korporat. Ah kalau uh, dia dia hmm. uh, mewakili uh, organisasi tu. Mm -mm. Jadi kalau kata-kata platinum uh, barang yang mewah tapi mm -mm. tiga segi. Ah. Apa signifikan dia kan? Tapi signifikan dia tak ada. Jadi okey, okay, selepas tu kita dah develop kita terus potong mm -mm. dan saya dah siapkan yang dah potong. Jadi inilah dia bentuk diamond. Bila sudah potong. Bila sudah potong. Aa, dah potong jadilah Bila macam potong. tu. Ya. Yeah. Okey. nampak bentuk diamond? Uh -huh. Dia ada P, ada S, ada C. Betul. Okey. Dan bila cikgu dah potong, ini dah merupakan yang uh, hasil akhir untuk lakaran penuh ini dia, cikgu. Ini adalah semi-comprehensive. Maaf. So, sorry, sorry. Oh. Ini adalah comprehensive. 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 Jangan semi-comprehensive lagi, skit. cikgu. Oh, jangan. Lagi. saya. <laughs> kalau tu nanti uh, lambat lagi nak dah, dah siap, kan? Kalau saya kena lukis balik, saya dah lukisan saya ini. Saya dah tak tahu dah bentuk apa ni. Uh. Klien tengok pun tak jadi. Uh, kalau <laughs> macam ni dia, dia lebih clean. Ya, yeah, betul. Lebih neat. Uh, cuma mm -mm. kita kena uh, masukkan elemen yang terakhir mm -hmm. uh, warna betul kan sebelum kita buat part final eh mm -hmm. dan untuk elemen warna kan cikgu bila kita ya. dalam lakaran penuh ni untuk warna yang kita nak letak ada ke warna-warna tertentu lagi bila kita nak buat untuk <coughs> corporate punya look ni uh, betul uh, warna memainkan peranan yang sangat penting okey mm -hmm. uh, uh, dia memberi pelambangan mm -hmm. pelambangan contohnya uh, tv3 tv3 ah uh, TV3 mm -mm. warna biru warna biru warna, warna merah, merah warna kuning, warna kuning. Mm -mm. dia adalah warna nationality warna kebangsaan mm -mm. so dia dia represent memanglah tv tu yang ketiga dekat Malaysia kan mm -mm. tapi TV3 tu adalah nationality dia as Malaysia jadi sebab tu dia gunakan tiga warna sebagai represent kepada uh, negara Malaysia mm -mm. Ha, macam tu okey kita balik pada kita punya logo tadi mm -mm. <coughs> Okey, kita dah siapkan yang ini jadi kita kita akan ah kita akan sambung lagi, lah. lagi sambung lagi sambung lagi sambung lagi kita mm -hmm. akan kita akan ah uh, beger balik sikit-sikit dan juga kita akan mulakan proses mewarna kita akan menggunakan warna poster warna poster okay. colour uh, poster colour kita akan ada gunakan uh, flat brush mm hmm brush flat uh, dan juga sedikit air Sedikit air untuk uh, bancuh warna poster ni ya. Okay. Okey. poster ni. Okey. Air jangan banyak sangat cikgu eh macam cikgu yeah. kata tadi kesalahan murid yeah. selalunya air terlalu banyak. Okey. Sikit. Tu okay. sikit. Sikit air. Okey, air saja. Mhm. Mm sikit. Baik. Okey, sambil-sambil uh, cikgu nak uh. buat uh, warna ni, nak masukkan okay. sebuah warna ni, kita berhenti berehat dulu. Boleh cikgu? Eh, boleh. Sebab saya pun nak buat saya punya warna juga. Nanti okay. saya nak tunjuk hasil saya macam mana. Tak nak tunjuk sekarang. <laughs> Kita berhenti berhenti ketika. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. TV KPM, kita sudah berada di segmen yang terakhir bersama dengan Cikgu Tun. Ah Cikgu tadi masa kita sedang berhenti berehat Cikgu dah warna satu huruf dah huruf uh, S betul Cikgu. Warna dengan warna merah. Dengan warna merah. Okey. Saya dah warna merah lepas tu kita boleh touch up lagi sikit-sikit. Hmm -hmm. Yang penting dia dia adalah berbentuk flat. Maknanya tak ada nampak berbelang-belang, hmm. tak nampak uh, apa nama ada Uh, kalau orang sekarang cakap kantailah nampak mm -hmm. kan nampak dia sangat sharp mm. tak ada comot-comot keluar ada garisan comok -comok. Uh, yang ini antara kriteria yang dia ambil untuk uh, pemakaian. mm -hmm. uh, jadi sangat penting sangat penting eh kita gunakan warna mm -hmm. uh, poster or colour poster okay. colour dia jadi dia dia cakap tadi dia ber warna legap jadi dia tak ada nampak uh, berbelak-belak jadi uh, warnakan dengan warna yang betul jangan gunakan banyak air gunakan banyak warna banyak warna warna eh mm hmm kita guna kau warna oh, banyak warna bukannya banyak air sebab memang uh, basic dia adalah basic dia adalah air mm hmm tapi kita gunakan sikit air banyakkan warna okey <coughs> Uh, dan untuk warna ni pun saya kira untuk menghasilkan satu yang flat tu mainan ataupun uh, pemilihan berus juga makeup peranan yang penting. Ya yeah, ya yeah, yeah, betul kita ada kalau kita tengok kita ada rounded brush kita brush berus uh, bulat mm -hmm. uh, tapi saya tak prefer pakai yang ni lah saya lebih suka pakai flat brush sebab kita nak buat garisan lebih, lebih mudah nak buat garisan eh garisan yang yang tepat. Mm -mm. Lagi mudah saya suka pakai flat brush. Tapi ikut kesesuaian sebenarnya bukannya semestinya saya kata flat brush semua orang kena pakai flat brush bukan. Mm -mm. Jadi ikut kesesuaian. Maknanya kalau dia rasa dia lebih selesa pakai rounded brush dia pakai round brush. Tak ada masalah. Bergantung, yang, lah, ya. Bergantung yang mm. penting adalah hasil akhir dia. Hasil okay. akhir ni apa yang terjadi. Mm. Okey. Okay. Ini dah selesai satu huruf, huruf S. S. Okey. Kita masih ada dua huruf lain, cikgu. Dua huruf lain. Jadi, kita tengok sebab uh. saya dah siapkan juga. Okey. tengok. Huruf P dan juga huruf P, C. S. So, uh, saya dah reveal kan. Saya dah uh, nampakkan uh, kedua-duanya eh uh, telah ada warna, kan? Eh? Mm -mm. Okey, kenapa saya pilih warna ni? Kenapa, cikgu? Ini Aa. macam warna TV3 ni, cikgu. Ha? Macam Merah TV3 biru, ya. kuning. Okey. Uh, company ni syarikat ni adalah uh, uh. syarikat 100% 100% kepunyaan Media Prima. Media Prima. Eh, hey, oh. <laughs> maksudnya PEC ni Media Prima punya juga. Bukanlah juga <laughs> macam tu. Saya sebenarnya saya nak buat PEC ni adalah satu, satu syarikat yang berasal uh, uh. daripada Malaysia. Oh, okay. Kebangsaan <laughs> lah. warna kebangsaan lah. yang kebangsaan. kata tadi. Yeah. Warna bendera kita. Okey. Okay. Okey, <coughs> okay, kalau ikutkan, uh -huh. saya dah siapkan satu. Saya dah siapkan dengan dengan uh, presentation ataupun uh, lukisan persembahan. -hmm. -mm. Ya, kita dah siapkan. Uh, Kepingan mountain board, kita dah lekat uh, menggunakan uh, gam yang ni. Kita ada gam ni. -hmm. gam -mm. uh, ini lebih bersih. Uh, dia panggil uh, spray mount spray spray dia boleh lekat terus terus jadi macam stiker. Okey. So, uh, ni cikgu kan? Eh? Uh, dia dia lebih bersih dan lebih kemas lah. dia ini tak ada la comot-comot. Tadi kita spray dekat belakang kertas ni tadi, kita dah potong siap-siap, kita dah spray dekat belakang ni kita boleh lekat terus. Okey. Okey, uh, ciri-ciri logo yang baik mestilah uh, direka serikas mungkin. Mana paling mm. ringkas kita boleh. Dia adalah unik, dia ada profesional dan asli. Okay dia melambangkan identiti tepat untuk organisasi dan dia adalah juga hak milik dari segi undang-undang dia ataupun panggil registered trademark. Mm -hmm. Okey. Dan juga dapat disampaikan penerangan berkenaan dengan asalnya, nilai dan kualiti dia. Mm -hmm. Okey, lepas tu uh, kalau seboleh mungkin untuk logo kita gunakanlah se, uh, warna yang minimum. Sama ada dua ataupun tiga warna kalau kata lebih daripada itu, dia jadi macam uh, semak sikitlah. Lah. Dia mm. jadi, bukan tak boleh pakai, boleh pakai. Sekarang ni kita dah uh, melampaui zaman zaman kan, kita mm -hmm. boleh pakai. Cuma seboleh mungkin untuk logo korporat, logo yang baik, itulah dua atau tiga warna. Okey, okay, secara keseluruhannya uh, logo adalah hmm. Uh, gubahan grafik. Dia semuanya adalah gubahan grafik yang diringkaskan. Okay, diringkaskan uh, dari segi bentuk dan rupa asalnya. Okay. Uh, punya nilai keunggulan sesebuah syarikat perniagaan kerana dapat membantu mempromosikan jenama. Contohnya so, macam ni dia dapat proceed jenama... Lah, dari mm. segi bentuk dia, bentuk diamond. So, males or orang tahu uh, oh diamond bentuk diamond. Uh, mungkin dia adalah syarikat berkaitan dengan uh, jewelry, apa nama? barangan kemas. Mm -mm. Okey. Okey, jenama brand conscious promotion. Mm -mm. Uh, sebab tu kadang-kadang kita tengok dekat uh, sebuah logo tu dia ada TM. Betul? Dia ada tulis TM. Maksudnya trademark lah. Di trademark. Ah. Maknanya dia telah di uh, register, mm -hmm. dia telah didaftarkan, Dan tak boleh tiru. Ah, tiru. <laughs> tak boleh tiru. Jangan tiru. Uh, dia ada TM, ada satu lagi uh, apa lagi? satu lagi. Si, copyright cikgu. C. Si, copyright, dia ada copyright. Copyright ah. pun tak boleh tiru. Tak boleh suku-suku tiru mm -hmm. nanti syarikat tu boleh saman. Ia balik. Ha ah, betul betul. Jadi berhati hati-hati cakoi eh jangan kita menghasilkan sebuah logo itu. juga sebab uh -huh. walaupun uh, saya cakap tadi kita boleh tengok dekat dalam Google, betul. kita boleh cari idea mm -mm kita pun kena berhati hatilah ya, dalam kita -hati. dalam membuat sesuatu rujukan itu. Okey, terima kasih banyak-banyak Cikgu Tun untuk perkongsian hari ini. Terima kasih ah. juga kepada Didi TV yang panggil saya. Ya, terima kasih. Uh, Insya-Allah lepas ini kita akan panggil lagi Cikgu Tun untuk perkongsian ah. ilmu lagi insya tentang rekomendasi uh, teknologi ini. Kita uh, akhiri kelas mahir kita dan kepada anda di rumah, terima kasih kerana menonton sehingga ke penghujung rancangan. Tapi jangan kemana-mana kerana selepas ini kita ada satu lagi subjek kita nak belajar bahasa Inggeris untuk uh, murid-murid prasekolah dan juga untuk murid-murid pendidikan khas. Jadi, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Hanya di Mahi, Didik TV KPM. Bye. Assalamualaikum.